المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم إيماننا وسلم أجسادنا وسلم أرواحنا وسلمنا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. Sunnah.
Tapi sayang dapat sebiji lah. Satu lagi buruk. Sabar depan banyak lagi. Tapi depan lah. Tempat kedua, tempat kedua. Kita sampai tempat kedua. Kita sampai tempat kedua. Jadi tengok lagu mana tempat kedua. Kampung ha, macam-macam jenis. Termasuk ni satu bakar durian hutan. Duri dia panjang tu. Macam-macam jenis kan. Durian ni kurang je.
Korang dekat tangan selalu tu korang. Tu Manat, sana untuk cikgu Manat. Kau tak main bodoh. Alhamdulillah, kita grup lelaki SMK Sungai Pasir Kecil dan Cikgu Cukri bertolak balik sekarang. Sekarang berada di puncak Bukit Diwangsau, Banjar Diwangsau. Nampak? Jalan lah. Suasana macam luar negeri. Baik. Cik Hafiz, nak kata apa? Zat? Alhamdulillah, saya sangat seronok. Siapa tak main balion kita? Kena nak rugi. Jawi. Okay. Siapa tak main? Terima kasih semua yang main. Kita akan teruskan program ni pada masa-masa akan datang. Next trip kita, kita akan pergi ke Krabi. Jaya lah. Kita punya wakil Bandar Putrajaya. Saya ex SMK Sungai Kecil. Memang macam di Los Angeles lah, Los Angeles. Macam orang putih dah.